In Malaysia, there is a lot of different races living with each other. It's one of the diverse countries in the world. But even though we have different ethnic or lifestyle, we still share some similarity that show us that we are Malaysian. Even though it's a bad attitude, like driving attitude, that will be shown in the video later on. Hello. You. Aku dekat tengah jalan ni. Sekejap lagi aku sampai. Nak aku tengah makan. Safe ya. Hello? Saya ke mana ni? Saya tengah on the way. Sekejap lagi sampai. Tengah bawa kereta. Tengah bawa kereta? Dengan siapa? Dengan kawan. Sekejap lagi telefon ya. Sekejap lagi saya telefon balik. Okey, bye-bye. Mak, macam lapar je. Macam nak makan je. Awak. Selagi nyawa ini dikandung badan, selagi hayat ini masih berdiri, selama itu aku takkan henti mencintaimu. Room for improvement so we can get rid of the negative attribute that been clinging to our reputation. Oh my